buat apa tu? Saya sedang menari popular ini. Oh. ABCDE 1, 2, dan 3 hingga aku tahu baca dan tulis.
Hi guys, kami Amy. Siapa si kenal Amy tu? Si mungkin lah. Okay, kami memegang jawatan sebagai ketua pengawas. Dan kami berasal dari Airbus. Dan kami dari kelas nama Ju. Satu lagi, sempat memandangkan hari tu hari guru. Okay, kami mau tanya di email diri pun, siapa cikgu yang kami suka? Siapa yang cikgu kami suka? Semualah cikgu kami suka. Sikan. Satu cikgu je kita yang kita suka. Nak? Okay. Semua cikgu lah sebab cikgu yang mendidik kita sampai pandai. Okay. Thank you cikgu. Sebab cikgu dah nyuruh saya pandai macam tu. Cikgu, meminta maaf sebab kami dah salah cikgu. Meminta maaf terutama bila cikgu Nuiha sebab kami orang kelas nama Ju tu selalu nyakitkan hati cikgu Nuiha. Okay, cikgu Nuiha meminta maaf. Dan semua-semua cikgu, ustazah-ustazah, kami minta maaf lah ustazah. Okay, by the way, kami ucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru dan semoga anda ceria selalu dan semoga dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur. Okay, ya, thank you.